Assalamualaikum and hi guys. Welcome back to Resepi Kak Mak. Untuk resepi kali ini, Kak Mak akan menunjukkan cara-cara untuk membuat ayam masak kicap yang paling sedap. Tapi sebelum tu, Kak Mak nak minta tolong boleh? Tolong subscribe channel Kak Mak, comment and share. Thank you guys and stay tuned. Bahan-bahan yang diperlukan adalah 3 biji bawang besar, 9 ulas bawang putih, 1.5 inci halia, 8 biji buah keras, 2 sudu besar ketumbar, 1 sudu besar jintan putih, 1 sudu besar jintan manis dan juga 1.5 batang kayu manis. Kesemua bahan-bahan ini akan dikisarkan bersama-sama kecuali kulit kayu manis. Kak Ma juga akan menggunakan bahan-bahan lain seperti chilli giling, sebut lada hitam, kicap manis dan juga sos tomato. Dan yang terpaling penting adalah ayam 1 ekor. Jom kita start! Pertama sekali, Kak Ma akan memotong bawang besar. So, untuk bawang besar ni boleh potong secara kasar macam ni lah. Sekarang dah ada 6 bahagian untuk bawang. Satu bahagian akan diambil dan dihiris lebih nipis daripada biasa. Okey, bahagian ni kita akan goringkan. Sekarang masukkan bawang yang telah dihiris kasar ke dalam mesin pemisah. Seterusnya, potong halia. Nak potong kasar boleh, nak potong halus pun boleh. Dan masukkan halia ke dalam mesin pemisah. Kemudian, potong bawang putih. Sama macam halia tadi, nak potong kasar boleh, nak potong halus pun boleh. Tak jadi masalah. Ini untuk memudahkan proses untuk kisarkan semua bahan-bahan ini. Dan masukkan bawang putih ke dalam mesin pengisar. Dan seterusnya, masukkan ketumbar, buah keras, jintan putih dan juga jintan manis ke dalam mesin pengisar. Kemudian, masukkan air. Dan seterusnya, mesinkan bahan-bahan ini. Panaskan minyak di dalam kuali. Dan masukkan bawang yang telah dihiris tadi. Kemudian masukkan kulit kayu manis. Bila dah agak merah, boleh standby untuk masukkan rempah yang dikisar. Seterusnya, standby untuk masukkan chilli bu. Masukkan dalam lingkungan 3 sudu besar chilli bu. Masukkan 2 sudu besar sebut lada hitam. Kacaukan sehingga kering. Sekarang ni masukkan sos tomato.
Masukkan dalam 3 sudu besar sos tomato. Dan seterusnya, masukkan kicap manis. Masukkan dalam lingkungan setengah botol. Kamu gunakan botol kecil sahaja. So, masukkan separuh daripada botol kecil kicap. Kacau kini menjadi sekata. Masukkan ayam satu persatu. Lepas itu, sebatikan ayam dengan rempah kicap ini. Tambahkan sedikit air untuk mengurangkan kepekatan kuah. Kacau semula untuk mengimbangkan rasa di setiap ayam. Bila dah start mendidih macam ni, kita akan tutupkan supaya dia empuk. Tutupkan ayam kita selama lebih kurang 15 hingga 20 minit. Penutup ni akan dibuka. Okey, sekarang ni boleh nampak ayam dah semakin masak. So, ayam ni dah empuk dah. Seterusnya, masukkan 1 sudu besar garam. Letakkan 1 sudu gula dan juga sedikit serbuk perasa. Dan yang terakhir, taburkan hirisan bawang holland. Dah siap guys! Jangan lupa untuk cuba resepi Kak Mal untuk kali ini. Thank you.